apa ni buat konten, apa nak saya follow banyak baru boleh dapat duit. Jangan shoot depan ni, shoot belakang ni. Kan dia shoot jalan, orang kena tengok jalan. Teh ni ambil gambar, dia kena ada objek. Kat tepi-tepi tu ada. Dia cakap lah kereta buruk ni. Parking. Kereta ni kata, dia duduk tengah jalan lah laju. Macam tu tu. Kita ambil gambar tu, orang tu keluar. Naik motor cubalah. Makan banyak sikit ni. Buruk je nak buat. Ni? Ni je. Ah, saya nak beli susu pula. Ah, macam tu lah. Baru TikTok tu dia ada kelainan. Tengok orang tu gelang kabut. Apa? Tengok. Depan. Ni tengok eh. Dia tengok depan tadi. Macam ni lambat. Apa kemat je. Buat kereta macam mana je. Haa.